PAS menggunakan Taliban demi meningkatkan imej Islamiknya, kata Ketua Bahagian Counter Terrorism Cawangan Khas Bukit Aman, Normah Ishak. Normah menambah, PAS melakukan tindakan sedemikian apabila memuji kejayaan Taliban mengambil alih Afghanistan selepas tentera Amerika Syarikat berundur dari negara bergolak itu Ogos tahun lalu. Beliau merujuk kepada mesej taniah yang dimuat naik oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Antarabangsa dan Hubungan Luar PAS, Muhammad Khalil Abdul Hadi, pada 18 Ogos. Khalil, yang juga anak kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang, dalam ciapannya di Twitter berkata Taliban berjaya mencapai kemenangan tanah air mereka daripada cengkaman penjajahan tidak berperi kemanusiaan. Bagaimanapun, tidak lama kemudian ciapan berkenaan dipadamkan. Bagaimanapun, beliau mengingatkan masyarakat bahawa kerajaan Malaysia belum mengiktiraf kerajaan Taliban di negara itu. Dalam kenyataan disiarkan lidah rasmi PAS Harakah pada 25 Ogos, Hadi mendakwa kepimpinan Taliban sudah berubah dan menuju ke arah yang betul.